Ahli Parlimen Bukit Gantang Syed Abu Hussein Hafiz Syed Abdul Fasal mendakwa terdapat 7 atau 8 lagi Ahli Parlimen Perikatan Nasional akan menyatakan sokongan kepada Perdana Menteri Anwar Ibrahim dalam masa terdekat. Syed Abu Hussein mendakwa semua Ahli Parlimen PN adalah dari beberapa negeri namun tidak mendedahkan sama ada mereka dari PAS atau Bersatu. Beliau turut mendakwa sebahagian daripada Ahli Parlimen berkenaan ada berhubung dengannya mengenai perkara itu. Sementara itu, Syed Abu Hussein berkata beliau bersedia berdepan dengan tindakan Bersatu kerana menyatakan sokongan kepada kepimpinan Anwar. Katanya beliau tidak melanggar peraturan Bersatu kerana di dalam perlembagaannya tidak melarang sesiapa memberikan sokongan kepada mana-mana pihak.